Ramai penganalisis politik melihat kenyataan dibuat oleh Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi baru-baru ini adalah bayangan jelas UMNO masih berilusi atau tidak mampu keluar dari fasa penafian. Zahid telah menolak dakwaan Perikatan Nasional yang sebahagian objektifnya untuk menggantikan UMNO telah berjaya dicapai. Zahid yang juga timbalan Perdana Menteri berkata, matlamat Penubuhan Bersatu ialah membunuh UMNO tetapi ia gagal berbuat demikian. Zahid berkata jelas dalam pilihan raya umum ke-15 baru-baru ini, matlamat membunuh UMNO sebenarnya jauh daripada sasaran bersatu dan berharap agar isu ini akan menimbulkan kesedaran dalam kalangan rakyat khususnya ahli akar umbi UMNO. Zahid juga turut berkata, tujuan halus bersatu itu mesti ditolak oleh ahli UMNO keseluruhannya. Pengerusi PN Pahang, Saifuddin Abdullah baru-baru ini berkata sebahagian objektif Penubuhan Bersatu untuk menggantikan UMNO dicapai selepas gabungan itu berjaya memenangi 74 kerusi dalam PRU15. Mengenai cadangan usul jawatan Presiden dan Timbalan Presiden tidak dipertandingkan dalam pemilihan UMNO, Zahid berkata UMNO menerima apa jua usul yang boleh mengukuhkan parti itu termasuklah hendak mengkaji semua aspek yang penting untuk merapatkan saf kepimpinan. Kenyataan Zahid itu telah menyebabkan timbul spekulasi yang Zahid akan membuat apa sahaja untuk kekal menjadi Presiden UMNO sehingga ada yang mendakwa Zahid sedang gila kuasa.